Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Afif Sulaiman dari Jom Channel FB Live. Rentasan berita hari ini. Apa lagi China mahu? Ramai bakal disiasat berhubung dana 1MDB. Saham merudum. Adakah ahli politik terasa sakit BN jangan marah bila jalur lebar murah. Apa lagi China mahu? Tidak dinafikan kemenangan Pakatan Harapan pada pilihan raya umum ke-14 lalu memeranjatkan ramai pihak termasuk kuasa besar dunia seperti China dan gerombolan barat. Malahan di ekonomis pernah meramalkan Barisan Nasional akan mencuri kemenangan itu Daripada rakyat melalui persempadanan semula, undi pos dan beberapa halangan lain. Namun segala ramalan itu hancur berkecai sebagaimana hancurnya harapan UMNO Barisan Nasional untuk menyambung super mega kontraknya dengan China. Rejim UMNO Barisan Nasional yang dipimpin oleh Datuk Seri Najib Razak telah menandatangani beberapa perjanjian untuk projek mega yang dibiayai bank negara itu. Najib dilaporkan telah mendapat kira-kira 137 bilion ringgit melalui perjanjian Malaysia Cina dalam projek mega termasuk laluan rel pantai timur ECRL dan pelabuhan laut dalam. Sebelum pilihan raya umum ke-14, Pakatan Harapan telah berjanji akan mengkaji semula semua projek mega kerajaan dahulu yang tidak menguntungkan Malaysia. Kini tibalah masanya untuk mengkotakan janji tersebut yang didapati lebih sukar daripada dijangka. Perjanjian tersebut kata Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir dalam wawancaranya bersama South China Morning Post SCMP adalah berat sebelah. Menurut beliau, tidak ada pindahan teknologi kerana China membawa peralatan mereka dan tenaga kerja mereka sendiri. Malahan gaji pun dibayar oleh bank China. Malaysia tidak mendapat apa-apa keuntungan selain daripada hutang yang membebankan. Uh, it involves giving contracts to china borrowing huge sums of money from china and the contract goes to china and Ch china contractors prefer to use their own workers from china use everything imported from china and even the payment is not made here is made in china so we gain nothing at all that kind of a, a is not something that I welcome. China bercita-cita untuk menghidupkan semula laluan sutera dengan rangkaian global melalui pelabuhan, jalan raya dan landasan kereta api yang digelar One Belt One Road. Ia dilancarkan pada 2013 dan merupakan projek permata pentadbiran Presiden Xi Jinping. China menghadapi masalah untuk memperolehi tanah bagi projeknya di negara-negara lain. Tetapi di Malaysia, Najib dengan mudah memberi keistimewaan sehingga kontraktor projek ECRL, China Communication Construction Company (CCCC) diberi sijil pelepasan cukai barangan dan perkhidmatan (GST). Perdana Menteri berkata, beliau bukan anti-China dan mengalu-alukan pelaburan dari Beijing, tetapi menurutnya, setiap pelaburan harus memberi faedah kepada rakyat Malaysia dan tidak hanya menguntungkan China. Dalam wawancara, Tun Dr. Mahathir menekankan keperluan kepada pelaburan yang mengandungi tawaran yang telus dan memberi manfaat kepada perniagaan dan pekerja Malaysia. Ujanya pelaburan berkenaan mesti memiliki ciri-ciri untuk mewujudkan pekerjaan bagi penduduk tempatan, pemindahan teknologi dan kemahiran serta meluaskan pasaran global untuk produk Malaysia. We welcome investment, foreign investment from any country so long as they bring in the capital, they bring in the technology, they set up plants here, and they employ Malaysians from workers to engineers, and they produce goods for the domestic market and for export. That we welcome coming from. Tun Dr. Mahathir juga menjelaskan beliau membantah pembangunan hartanah seperti Forest City yang bernilai US 100 bilion US dollar, kira-kira 400 bilion ringgit di Johor kerana rakyat tempatan tidak mampu membelinya Perdana Menteri menegaskan tidak ada negara di dunia yang mahu pendatang asing masuk beramai-ramai dan mendiami bandar-bandar yang dibinanya tidak kira mereka Cina Arab atau Eropah The other thing is that uh, they develop whole cities very uh, sophisticated cities very expensive cities which Malaysians cannot buy So, they are going to bring foreigners to live in those cities. Now, no country in the world uh, will accept a lot of immigrants coming into the country. I'm against, even if it is from from India or from Arab countries or from Europe, uh, foreign immigrants in huge numbers, nobody welcomes, and certainly not Malaysia. That is not what we want. Menurut Tun Dr Mahathir, China telah menjadi jiran yang baik selama 2000 tahun. Di samping itu China juga berpotensi sebagai pasaran yang sangat besar untuk negara ini. Malaysia telah membina beberapa pulau dan mahu pulau-pulau tersebut kekal sebagai milik negara ini demi kedaulatan dan keselamatan rantau ini. Well, in the past we go by the the shelf In the sea and uh, an area that is less than 200 uh, miles from our shores, facing our shores, belong to us. It's our sea. So we find that in that sea there are certain rocks which uh, we have developed into islands, and we hope that uh, we will stay on those islands because it is a part of our. Uh, keeping keeping the sea safe from from pirates and other things. Malaysia tahu bahawa China mahu memberi tafsiran baru kepada wilayah Asia Tenggara. Peluasan kuasa China ini akan memberi ia kebebasan laluan dagangan dan ketenteraan di perairan Asia Tenggara. Sebaliknya, Malaysia mahu Laut China Selatan bebas daripada kapal perang mana-mana kuasa besar. The sea is very important but uh, i am quite sure that it is not his intention to prevent other ships from passing through the straits of malacca and south china sea we need to have open passage for all ships because we trade with all nations so we need the sea to be open to everybody rakyat tidak akan menerima hegemoni china rakyat mahu kerajaan yang tegas dan berani berhadapan dengan kuasa besar ini Pemimpin yang berserabut dengan rasuah akan menyebabkan negara hilang maruah dan kedaulatannya tergadai. Ramai bakal disiasat berhubung dana 1MDB. Selama lebih 60 tahun, UMNO Barisan Nasional berlagak beraja di mata bersultan di hati. UMNO telah lama menggunakan kuasa yang tidak terkecuali daripada kerajaan untuk memberi lesen Kontrak dan kedudukan di entiti milik negara sebagai ganjaran kepada para panglima politik dan pegawai kanan kata akhbar Singapura The Straits Times. Kepentingan perniagaan parti dikelompokkan di bawah sebuah syarikat swasta bernama Termasik Padu Sendirian Bahat dianggarkan bernilai kira-kira 800 juta ringgit memaparkan pegangan ekuiti dalam syarikat-syarikat yang mengendalikan lapangan terbang Subang swasta. Di pinggir Kuala Lumpur, sebuah projek hartanah dan limbungan kapal di Malaysia Timur. Aset perniagaan MCA yang dianggarkan lebih daripada 3 bilion ringgit dikumpulkan di bawah entiti swasta yang dipanggil Warren Holdings Sdn Bhd. Pelaburannya termasuk pembangunan hartanah yang meluas, kawalan Star Publication yang mengendalikan akhbar harian bahasa Inggeris terbesar di negara ini dan operasi institusi pengajian tinggi. Namun ibarat kiamat kecil, alam barisan nasional bergegar apabila kalah pada pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Semua entiti ini jika memiliki apa-apa hubungan langsung dengan barisan nasional dan dana yang berkaitan dengan satu Malaysia Development memberhat 1MDB boleh berada dalam risiko. Perancangan AMNO dan MCA untuk membina kekuatan semula selepas kekalahan dalam pilihan raya umum akan terjejas teruk Situasi ini timbul kerana Malaysia dilaporkan akan memperluaskan siasatan 1MDB kepada parti-parti dalam barisan nasional dan ahli politik. The Straits Times mendakwa, diberitahu pegawai kanan kerajaan dan eksekutif keuangan, bahawa penyiasat sedang mencari wang yang mengalir dari syarikat-syarikat yang berhubung 1MDB dan pemindahan dana dari akaun bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak kepada rakan-rakan dan ahli politik barisan nasional. Siasatan yang dilakukan oleh agensi pengawal seliaan di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram juga telah diperluaskan kepada firma undang-undang yang terikat pada pentadbiran terdahulu, kata laporan itu. Walau bagaimanapun, tiada maklumat diberi mengenai entiti politik atau firma perundangan swasta di bawah pemerhatian berdasarkan alasan bahawa siasatan berada pada tahap yang sangat sensitif tetapi mereka mengakui bahawa dimensi baru siasatan ini boleh mencetuskan gejala gempa politik yang serius. Menurut The New Straits Times, firma perundangan dan pihak yang memiliki dana yang mengalir keluar dari satu MDB atau entiti yang berhubung dengannya mungkin mendapati akaun bank mereka dibekukan oleh pihak berkuasa Malaysia sementara menunggu penyiasatan dan perbicaraan penuh. Wakil-wakil rakyat yang menang bukan hanya akaun bank mereka dibekukan tetapi mereka juga boleh dibatalkan sebagai ahli parlimen atau ahli dewan undangan negeri jika didapati bersalah sebelum ini terdapat spekulasi yang meluas bahawa ahli politik Barisan Nasional membiayai aktiviti dan kempen mereka dengan dana yang mengalir dari 1MDB tahun lalu Rafizi turut mendedahkan bahawa beberapa pemimpin PAS juga menerima wang dari 1MDB Beliau kemudiannya membuat akuan berkanun iaitu surat angkat sumpah bahawa dana tersebut disalurkan melalui Datuk Nasharuddin Mat Isa. Dakwaan saya ada dana daripada 1MDB yang mengalir kepada seorang uh, tokoh pimpinan PAS ya. Uh, dan ini saya buat dalam bentuk satu akuan berkanun ataupun statutory declaration yang saya akan bacakan dan kemudian saya akan edahkan kepada wartawan dan umum dan uh, angka, angkat sumpah uh, bah, uh, mengenai akuan berkanun ini baru saja saya selesaikan lebih kurang sejam yang lepas. Bagaimanapun laporan The New Straits Times tidak menyebut nama-nama pihak lain yang terlibat dalam siasatan pihak berkuasa Malaysia ini. Dengan kembalinya Datuk Seri Muhammad Shukri sebagai Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegara Rasuah Malaysia SPRM. Siasatan skandal 1MDB yang tenggelam semasa pentadbiran UMNO Barisan Nasional kini semakin rancak. Sebagai rakyat, kita berharap pihak SPRM dan polis menjalankan siasatan mereka dengan adil dan saksama. Tiada siapa yang harus terlepas daripada keadilan dan undang-undang. Saham merudum. Adakah ahli politik terasa sakit? Tengku Razalih dalam wawancara dengan Astro Awani berkata, definisi pentadbiran Pakatan Harapan mengenai hutang negara yang meletakkan jumlah itu pada RM1 trilion ringgit menyebabkan harga saham merudum. Pendedahan tentang skandal keuangan oleh Pentadbiran Barisan Nasional terdahulu menjejaskan ekonomi katanya. Ugutan ini, saya, saya kiakan ugutan okay. nak bongkar perkara-perkara yang lepas dikaitkan dengan hutang yang yang begitu banyak jumlahnya menyebabkan orang dah menjual saham-saham. Uh -huh. Tak percaya kepada keutuhan ekonomi kita. Dan uh, harga saham-saham sudah jatuh. Menyebabkan EPF rugi, syarikat-syarikat yang di mana EPF telah melabur juga menanggung rugi rakyat yang menanggung sama juga dengan pelaburan-pelaburan lain yang menyebabkan harga saham-saham dan juga keuntungan syarikat-syarikat demikian telah menanggung kerugian disebabkan kenyataan Tengku Razali Hamzah itu telah dibidas oleh ahli parlimen Damansara Tony Pua sebagai hanya membuktikan kejahilannya Beliau menjelaskan pasaran ekuiti global telah mengalami penurunan sejak beberapa hari kebelakangan ini. Antara puncanya, kata Tony, ialah kekacauan di Itali, kemungkinan berlaku perang perdagangan antara China dan Amerika Syarikat serta kenaikan kadar faedah di Amerika Syarikat. Tengku Razalif kemungkinan jahil atau paling tidak menipu dalam menyalahkan kejatuhan dalam pasaran saham adalah kerana pendedahan Menteri Keuangan dakwanya. Beliau berkata bagi bulan Jun sehingga 19 hari bulan lalu, pasaran ekuiti di Bangkok, Singapura, Seoul dan Hong Kong masing-masing jatuh sebanyak 5.0%, 4.2%, 3.6%, dan 3.3% sedangkan bursa saham Kuala Lumpur, KLCI turun hanya 1.5% sepanjang tempoh yang sama. Adakah Tengku Razali juga menyalahkan pendedahan Lim Guan Eng berhubung kejatuhan itu juga soal Tony? Tengku Razali menganggap pendedahan itu bersifat politik. Tetapi kita tidak boleh menyalahkan Tengku Razali kerana mengaitkan pendedahan mengenai hutang dan penyelewengan kerajaan Malaysia National telah menjajaskan kepercayaan pelabur dan menjadi punca kejatuhan saham di KLCI. Akhbar DH Malaysia Weekly keluaran 11 hingga 17 Jun 2018 menyatakan kumpulan wang simpanan pekerja KWSP menyaksikan nilai pelaburannya dalam 10 syarikat awam tersenarai PLC merudum sebanyak 12% atau 6.09 bilion ringgit sebulan selepas pilihan raya umum ke-14 bersan nasional tewas dalam pilihan raya umum tersebut. Data yang disusun oleh DH menunjukkan wujud krisis pasaran saham Selepas pilihan raya umum, nilai pelaburan KWSP dalam 10 syarikat telah menurun secara dramatik daripada RM51.21 bilion ringgit kepada RM45.12 bilion ringgit dalam tempoh sebulan. 10 saham utama terburuk dalam portfolio KWSP dalam tempoh sebulan adalah Cahaya Mata Sarawak Berhad CMS, Malaysian Resources Corporation Berhad MRCB, IJM Corporation Berhad Gamuda Berhad, Telekom Malaysia Berhad TM, Axiata Group Berhad, Tenaga Nasional Berhad TNB, CIMB Group Holdings Berhad, Belian Banking Berhad Maybank dan Genting Plantation Berhad. Syarikat yang terlibat dalam sektor pembinaan paling teruk terjejas akibat kenyataan kerajaan yang mahu mengkaji semula projek infrastruktur mega iaitu laluan rel pantai timur ECRL projek kereta api berkelajuan tinggi Kuala Lumpur Singapura HSR dan transit aliran massa MRT3. Jika kita teliti syarikat-syarikat ini, pimpinan tertinggi dalam lembaga pengarah adalah mereka yang ada hubungan rapat dengan pemimpin Barisan Nasional. Contohnya CMS yang telah disenaraikan sejak tahun 1989. Dikatakan dikawal oleh keluarga yang dipertua Negeri, Tun Abdul Taib Mahmud Anak beliau, Datuk Seri Mahmud Abu Bekir Taib adalah timbalan pengurusi kumpulan dalam lembaga pengarah syarikat CMS. Senarai kroni Barisan Nasional yang menduduki kerusi lembaga pengarah syarikat dan mendapat laba daripadanya ibarat gergasi ekonomi selama ini. Menurut laporan itu, usaha sama antara MMC Corporation Berhad, Gamuda dan George Ken Malaysia Berhad dilihat sebagai pesaing paling kuat untuk melaksanakan projek MRT3 sebelum dibatalkan. Sementara itu, pada April lalu, konsortium MRCB dan Gamuda telah dipilih untuk bahagian utara pencajaran projek HSR. Manakala konsortium lain seperti Syarikat Pembinaan Yoh Tiong Lai Sdn Bhd dan TH Properties Sdn Bhd telah dipilih untuk bahagian selatan. Sentimen pasaran juga negatif terhadap saham yang dilihat sebagai berkaitan politik kepada Kerajaan Barisan Nasional sebelum ini. Apa yang diharap oleh pelabur apabila 10 gergasi ekonomi itu hilang projek lumayan mereka daripada kerajaan? Adakah salahkan kerajaan Pakatan Harapan? Tetapi adakah kerajaan Pakatan Harapan memiliki pilihan lain untuk memberitahu rakyat mengenai pembatalan projek demi mengurangkan beban hutang? Justeru hujah Tony Pua Munasabah dalam pertikaian ini kerana kita tidak mahu pentadbiran harapan menyembunyikan kebenaran walaupun ia menyakitkan. Walau bagaimanapun kerajaan juga harus mencari rawatan untuk memulihkan keadaan dari kesakitan ini. Barisan Nasional Jangan Marah Bila Jalur Lebar Murah Beberapa media melaporkan kenyataan Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobin Singh Dio bahawa harga jalur lebar akan turun 25% menjelang akhir tahun ini. Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobin Singh Dio berkata, penurunan akan dibuat sekurang-kurangnya 25% berikutan pelaksanaan harga akses standard mandatory MSAP yang dikuatkuasakan oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia SKMM pada 8 Jun tahun ini. Pihak terbabit kini sedang mengadakan perbincangan komersial untuk memuktamadkan harga runcit, katanya lapor The Malaysian Insight 20 Jun 2018. Beliau berkata proses itu dijadualkan siap pada Julai atau Ogos dan selepas itu, harga pakej jalur lebar baru yang lebih rendah dijangka akan diberikan kepada pengguna. Laporan menyebut bahawa SKMM telah menjalankan semakan MSAP tahun lalu dan menyemak semula harga yang sepatutnya sudah berkod kuasa pada 1 Januari tahun ini. Bagaimanapun, semakan semula harga tidak dilaksanakan kerana Telekom Malaysia TM memohon kepada SKMM untuk mempertimbangkan beberapa komponen harga. Keputusan untuk menyemak harga bagi jalur lebar kemudiannya ditangguhkan sementara menunggu pertimbangan Menteri Komunikasi dan Multimedia katanya dipetik di Malaysian Insight. Gobin berpendapat semakan semula harga akan membawa kepada pengurangan harga runcit jalur lebar perlu dilaksanakan dan dikuatkuasakan. Saya juga telah mengumumkan bahawa kerajaan akan mempertimbangkan untuk mengiktiraf akses internet sebagai hak asasi manusia di Malaysia, walaupun setakat mana jika dapat dilaksanakan hak perlembagaan ujanya. Pernyataan ini menunjukkan komitmen beliau terhadap projek Zon Perdagangan Bebas Digital di FTZ Malaysia dilancarkan pada 3 November 2017 lalu yang dihadiri jutawan internet dari China, pengurusi eksekutif Alibaba Group Jack Ma. Projek ini turut disifatkan oleh Tunduk Termahadil sebagai inisiatif yang baik dan akan diteruskan. Ini sebagai pengiktirafan bahawa perkhidmatan jalur lebar adalah penting untuk transformasi negara kita menjadi ekonomi digital dan untuk memastikan semua rakyat Malaysia mempunyai akses kepada maklumat kata Gobin. Beliau juga nampaknya prihatin terhadap isu kelajuan jalur lebar yang sering menjadi perbincangan di media sosial. Akamai Technologies Incorporated, salah satu perkhidmatan penghantaran rangkaian utama CDN di dunia. Dalam laporan suku pertama Q1 pada tahun lalu Mendedahkan Malaysia tercorot dari segi kelajuan internet di kalangan negara-negara Asia Pasifik. Australia menduduki tempat pertama dengan kelajuan 15.7 Mbps, sementara Malaysia hanya 4.4 Mbps. Malaysia kalah dengan Filipina 8.7 Mbps, Singapura 8.6 Mbps dan negara yang dianggap kurang maju Vietnam 5.3 Mbps. Mbps atau megabyte sesaat adalah unit ukuran untuk jalur lebar dan throughput pada rangkaian. Setiap megabyte adalah sama dengan 1 juta byte. Gobin berkata beliau menyasarkan untuk mempercepatkan kelajuan jalur lebar supaya Malaysia boleh menjadi contoh kepada negara-negara lain. Penurunan harga jalur lebar ini amat dialu-alukan. Bagaimanapun jika liputan rangkaian tidak diperbaiki Pengguna internet luar bandar khususnya tetap melopong juga. Ini kerana jalur lebar fiber masih tertumpu di kawasan bandar. Selain itu, setiap syarikat telekomunikasi harus juga menawarkan insentif kepada pengguna. Misalnya untuk pelajar, profesional, keluarga, peniaga bandar dan luar bandar. Rakyat memerlukan sistem telekomunikasi yang cekap bagi membentuk masyarakat yang berasaskan pengetahuan. Sekian rentasan berita hari ini. Saya Afi Sulaiman dari Jom Channel FB Live. Lari kami di Facebook di Jom Channel FB Live. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Eh. Hi. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita. Dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.